528 aduan berkaitan kegiatan pengamal pergigian haram diterima sejak 2017 hingga 2021. Dalam tempoh tersebut, jumlah kes menunjukkan tren meningkat namun merekodkan penurunan bagi tahun 2020 hingga 2021. Pengarah Kanan Kesihatan Pergigian KKM, Dr. Nurmi Osman berkata, aduan paling banyak diterima berkaitan pendakap gigi palsu 377 kes, diikuti veneer pergigian 58 aduan. Kesemua pengamal pergigian haram itu berusia antara 20 hingga 30 tahun, terdiri daripada warga tempatan dan asing dan telah didakwa. Modus operandi mereka mendapatkan pelanggan melalui media sosial, kebanyakan pelanggan dalam kalangan belia dan remaja.